Assalamualaikum, apa khabar semua? So hari ini kita akan tunjukkan macam mana nak jadikan Sonos Zigbee ni kepada two-way switch. Okey, kalau dalam perkongsian saya sebelum ni, untuk two-way kita ada device ni di mana yang ini dipasang dan menggunakan kapasitor. So ini saya cabut dekat one of the points. So hari ini saya akan kongsikan macam nak set up step by step menggunakan yang ini. Cuma beza dia, kalau yang ni because of dia menggunakan Zigbee, dia ada dua option lah. Sama ada satu menggunakan local control, meaning pakai Zigbee to MQTT. Biasanya platform ni dikawal menggunakan Home Assistant, ataupun boleh juga dikontrol menggunakan Sonos Cloud. Tapi yang itu sudah pastinya kena menggunakan inilah Zigbee Bridge, di mana Zigbee ni akan connect ke Wi-Fi dan kemudian dia akan connect ke server e-wheeling. Jadi dia boleh dikawal melalui e-wheeling app lah. Video ni saya akan tunjukkan in terms of keperluan dia. First kali untuk yang two-way ni tadi, yang ini. So yang ni basically kita boleh kekalkan lah switch yang asal ni. Cuma untuk ditukarkan kepada Zigbee, kita kena tukar switch tu kepada push button. Push button yang mana? Contoh paling mudah, doorbell. Tapi kalau ada yang kosong, ada je sebenarnya macam auto gate punya switch kan, dia tak ada label. So as long as dia macam ni lah. Okay. Kenapa? Nanti saya tunjukkan dia punya wiring dia. So basically apa yang berlaku kalau menggunakan switch ni, dia akan menjadikan penyambungan ke switch ni sebagai touch switch, dan untuk point yang kedua dia akan consider macam mirroring. Kalau macam the actual two-way dia memang buka satu and then tutup dekat point B, point A buka, point B tutup. Tapi untuk yang method ni, dia kena consider macam push on, push untuk off. So basically dia punya setup dia akan mirrorkan, kita akan parallelkan je dengan point dia. So penyambungan dia ni saya just terangkan dulu. Nanti saya akan tunjukkan diagram dia dalam video selepas ni. Okay, basically untuk Zigbee, manakah Zigbee dia tak perlukan neutral, dia hanya perlukan live saja. So yang ini dia jadi beneficial kalau dibandingkan dengan yang pakai kapasitor tadi. So tak ada masalah macam ghosting tadi kan, jadi on tiba-tiba off, on tiba-tiba, kadang annoying juga. Untuk masa awal saya pasang tu tak ada masalah ni, tapi eventually benda tu akan berlaku. So dia punya penyambungan dia basically dia akan pergi daripada line live in ni tadi, live in ni, dan daripada live in ni pergi ke S2. So untuk switch ni nanti kedua-duanya akan selarikan, diparallelkan untuk kedua-dua penyambungan ni, live in dengan S2, live in dengan S2. Dia gitu. And then live out ni obviously kita pergi ke load lah, ke lampu ke apa kan. Then S1 tidak diperlukan untuk setup ni. Okay. Switch ni ada dua mode, sama ada dia boleh kekal menggunakan mode switch biasa macam ni, on, off. Jadi penyambungan dia perlu dekat S1 dengan S2 lah. Tapi ada satu lagi mode dia, mode yang push tadi, untuk support ini. So cara dia, lepas dah on and then pairing, kita tekan button ni, pairing button ni. Lepas dah selesai pairing, and then kita tekan 3 kali. Macam tu, 3 kali dalam masa yang singkat. Dan nanti akan ada LED kat sini akan berkelip sebanyak 3 kali. So ini nanti saya akan buat penyambungan dulu and then tunjukkan pairing proses.
dan penukaran mode switch tu. Okay. Jadi yang mana ingat setup yang sebelum ni, kita punya pemasangan dia live dia dekat sini, punca live dia. Kalau tengok dekat sini, okey, nyala so ini adalah punca live dia, manakala untuk dua ni adalah dia punya two way dia. Okey, jadi ini untuk point B, di mana sebelum ni point B biasanya dia akan pergi ke load. So load dalam kes ni dia warna kuning, wire kuning. So ikut pada masing-masing lah. Tapi untuk two way nya diwakili dengan wire merah dengan hitam ni. So kalau ikut pada yang wiring sebelum ni disambungkan sekali yang merah ni dengan load. Tapi itu untuk setup yang sebelum ni lah. Jadi untuk setup yang baru ni, apa yang akan berlaku, yang live daripada point A tadi kita akan sambungkan direct kepada lampu line merah ni, dan kita akan pergi kepada line in sini. Manakala untuk load kita akan pergi ke line out ataupun live out, and then kemudian yang untuk switch, macam mana nak trigger switch tu, so yang hitam ni akan pergi ke switch dan akan selarikan dengan S2. So ini akan trigger switching tadi lah, on off tadi. So persoalan yang bakal timbul, muat ke tidak benarlah ni masuk dalam ni. Jadi ikut pada rumah masing-masing, ada setengah tu dia punya switch ni jeluk, maksudnya dalam, memang boleh muat lah segala benda. Macam kes saya ni, yang ni cetek je. Tapi kalau tengok dekat yang satu lagi, dalam pula. So ikut pada kejadian masa nak buat wiring ni. Jadi kalau macam kes ni, kita kena try to fit in. So kalau nak letak macam ni, kena ambil kira juga yang switch ni sendiri, kan? Jadi dia akan obstruct ataupun dia akan menghalang daripada switch ni ditutup. Kalau kita nak ambil kira untuk switch yang baru nanti, yang push ni, okay, kalau belakang dia macam ni kalau kita tengok kat sini, position yang boleh diterima sekalipun macam ni lah kot. Kalau macam ni sekalipun, nak meletakkan dia tu agak sukar. Ataupun satu lagi cara dia, letakkan selit macam ni dan muat lah kot. Tapi dalam kes ni gaya macam tak muat. So apa solution dia untuk keadaan macam ni? Kita kena gunakan spacer. So spacer ni ada je yang dijual Shopee, ataupun yang mana yang ada 3D printer tu, bolehlah print sendiri spacer ni. So basically dia akan meninggikan sedikit supaya switch ni muat dimasukkan. Nampak? So gayanya yang ni memang kena pakai spacer lah ceritanya. Okay, baik, keluarkan balik. So mau kita buat wiring untuk yang ini. Okay, sebelum kita buat apa-apa pemasangan elektrik, pastikan switch ditutup terlebih dahulu. So untuk yang ini saya dah kenal pasti switch ini adalah dia punya, inilah, offkan dulu. Pastikan test pen tidak lagi menyala selepas di offkan. Okay, clear. Okay, mula-mula kita dismantle dululah switch ni. Okay, betul lah, current dah tak ada. Bismillah. Betul, tak ada. Memandangkan kita nak tukarkan terus switch ni, letak tepi dululah. Tak perlulah kita nak dismantle. So yang ini kita tahu tadi, ini live. So ini adalah load. Okay. Okay, jadi pemasangan dia, yang live ni live in kita akan pasang selari dengan yang ni,
merah ni kita ambil sebagai dia punya live lah. Live untuk yang kita hantarkan ke point B, and then kedua-dua live ni tadi kita akan masukkan ke dalam COM ni lah. Di mana yang hitam ni pula, ini dia punya trigger untuk switch tu, kita akan pasang dekat the other one. So itu dia punya basically setup untuk yang belah live ni. Okay. Okay. Kita punya dekat. Demikian punya setup wiring untuk point live. Jadinya kita akan tengok macam mana penyambungan untuk point B. So ini nanti kita boleh terus tutup lah. Kan? Pelik sikit lah sebab tengok loceng kan. Kalau ada yang auto gate, even better. Ataupun pakai stiker je tutup. Tak apa. Okey, untuk wiring yang ini, kita first kali kita buka dulu. Kasih dia cabut. Ini selepas kita dah selesaikan point A tadi ya. Okey. And then kemudian, manangkan yang ini nanti kita akan pergi sekali dengan ini. So, kita perlukan wire tambahan. So, mau kita pasang dulu wire yang diperlukan untuk yang ni. Dia punya wiring dia, saya just extend macam ni. Okay, supaya apa? Saya akan positionkan switch tu macam ni. And then, ataupun macam ni boleh. Macam ni lah. Supaya nanti kita boleh letak ke sini. Okay, cuma sebelum kita pasang, kita kena make sure pasang dulu load lah. Saya tunjuk semula. Set up dulu macam ni. So, yang live akan pergi sini. Yang switch tu akan pergi ke sini. Okay. Right. So, pasang dulu kawan ni. So, biasanya before saya pasang, saya akan positionkan dulu wire ni. Meaning mudah lenturkan dia. So, ini saya akan buat macam ni. Dan kemudian balikkan dia ke sini. Manakala untuk dua ni, kawan dua orang ni, kita akan masukkan sekali dengan switch. Okay. Right, mana switch tu? So, mula sekali yang si live ni tadi. Masukkan sekali dengan ini. Dan kita ketatkan. Right. Manakala yang si hitam, dia ni akan pergi kepada switch kita. Okay, so ini dia punya setup dia. Okay, so kalau kita nak test ni, jangan lupa ada satu lagi yang kita kena buat. Apa tu?
iaitu pembuangan ni kapasitor. Ingat sebelum ni kita pakai kapasitor kan. Jadi kalau yang mereka yang baru-baru lagi pakai, baru nak buat method ni, tak ada masalah lah. Macam kes saya ni kenalah, saya kena cabut dulu. So benda tu sekarang ni ada dekat mana? Dekat lampu, dekat bal. Sekejap. Sebelum kita letak spacer, mau kita try muat ke tidak. Sesilap muat. Kalau tak muat, spacer lah jawabnya. Tu je lah. Sana. Sepertinya muat. Yelah muat weh. Okey, muat. Tak payah pakai spacer. Kah. Banyak tadi macam kena pakai spacer. Tapi tengok gayanya tak ada apa-apa wire yang tersekat ke. Kena pastikan betul-betul. Kalau tak nanti susah masa depan. Kan poin-poin ni tidak menyebabkan wire terlonggar ke apa. Poin sini pun tak ada setakat ni. Yap. Alhamdulillah. Boleh di-consider tidak menggunakan sensor. Sekejap. Tengok dulu lubang skru. Okey. Lubang skru pun okey. Okey. Gaya macam tak ada masalah. Okey, mau kita cabut dulu kapasitor. So, kapasitor tu kat mana? Saya masukkan ialah di situ. Okey. Okey, mau kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Rasanya dah blinking lah tu. Okey. So, nak tukar dia punya mode dia, kena tekan ni 3 kali lah. Okey. Okey. Two-way switch test. Off. On. Dan kita off dekat sebelah sana. Alhamdulillah. Okey, semoga bermanfaat perkongsian saya pada hari ini. Selamat mencuba. Assalamualaikum.